Itu cerita lah dah tu sikit. Dan saya nak sebut tentang kalimah Allah. Hari ni UMNO dia main kalimah Allah ni. Sebelum saya sentuh isu kalimah Allah ni, tuan-tuan sekalian, kita nak pilihan raya dah ni. Nak tunggu bubar tak bubar-bubar pun. Kan? Jadi, kita perlukan keuangan yang banyak, maka dengan ini saya lancarkan derma. Dan lepas tu saya akan sambung. Dari mana petugas? Tugas bangun. Pergi pada setiap orang. Hak duduk dalam gelap tu, bos sekali ngambil duit, nanti kita pulangkan beg duit. Masuk dalam ni. Mana petugas? Tak ada pun. Ada. Pergi pada setiap orang. Tuan-tuan, tuan-tuan jangan bimbang. Sebab tuan-tuan boleh tengok markas kita yang terbina. Itulah sumbangan daripada penyokong-penyokong kita. UMNO dia tak ada markas dia sendiri. Dia tumpang balai raya. Dia tumpang bangunan yang kerajaan buat. Besok kalau dia kalah besok, dia pindah. Ha? Tuan-tuan. Baik. Semangat dia. Baik. Tuan-tuan sekalian. Baik, saya nak sentuh tentang isu kalimah Allah ni. Ramai yang... Sebenarnya tuan-tuan, kalimah Allah ni bukan PAS yang kena jawab. Baik. Yang ni demonstrasi mempertahankan kalimah Allah di negeri Kedah. Demonstrasi mempertahankan kalimah Allah di Kedah ni. Ramai. Perkasa yang anjur. Saya nak tunjuk pada tuan-tuan wajah-wajah suci orang-orang yang mempertahankan kalimah Allah ni. Wow. Atas dada tu ada A-L-L-A-H. Allah. Kan? Baik. Ucapan Tuan Guru Presiden. Saya bacakan ucapan dia. Supaya kita faham. Sebab utusan mengambil ucapan ni, lalu utusan buat kesimpulan, Presiden PAS izin guna kalimah Allah untuk orang kafir. Datuk Najib pula juga pergi ke Kelantan, 7 dosa besar PAS. Satunya ialah nombor satu. Membenarkan kalimah Allah digunakan oleh orang kafir. Malam ni tuan-tuan kena tahu isu ni apa sebenarnya berlaku. Baik. Tuan Guru Presiden kata, Islam tidak halang penganut agama lain menggunakan kalimah Allah dalam amalan kehidupan mereka. Memang Islam tak larang. Sebab kalau orang kafir sebut, hujan daripada langit Tuhan Allah yang turunkan. Perlu tak kita marah dan kita berbetulkan? Tak payah. Takkan kita, hey acong, mu tak boleh khabar, mu tak boleh beritahu. Tuhan Allah yang turunkan hujan. Sebab mu kafir, mu kena cakap tokong yang turunkan hujan. Oh, dengan kita sesat. Kan? Dia sebut Tuhan Allah. Okeylah. Tuhan Allah turunkan hujan. Okeylah, kita nak betulkan apa lagi? Betul dah. Jadi dalam konteks ini hak tahu sebut betul dah. Tambah pula Al-Quran sebut wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'a fa ahya bihil armin ba'di mautiha la yaqulunallah qulil hamdulillah bal aktsaruhum la yaqilun. Allah kata, sekiranya engkau tanya kepada orang-orang kafir, siapakah yang menurunkan hujan daripada langit lalu hidup tumbuh-tumbuhan, orang kafir ini jawab Allah. Lalu Allah kata apa? Qulil hamdulillah, ucapkan syukur kepada Allah. Di atas pengakuan itu, cuma mereka tak gunakan akal. Sebab ada orang kafir, kalau kita tanya, siapa turunkan hujan? Dia kata, ini semula jadi. Air daripada bumi diserap naik ke atas, berkumpul, tiba masa, turun hujan. Ada orang kafir macam tu? Orang kafir yang jenis macam tu, tak percaya ke Tuhan langsung tu. Kan? Ada orang kafir jawab, Allah yang turunkan hujan, okey. Kan? Baik, ada orang UMNO lah, dia kata tak kira ustaz,
Saya berpendapat tak boleh, walau apa keadaan sekalipun, orang kafir tak boleh sebut, tak boleh guna nama Allah. Baik, saya nak tanya tuan-tuan sekalian. Kan? Ni. Yang ni lambang polis. Logo di atas biasa buah atas kepala ni kan? Kat topi dia. Ada nama Allah dan Muhammad pada logo topi polis tu. Topi ni dipakai oleh anggota yang bukan Islam. Polis ni bukan semua orang Islam. Ada yang bukan Islam. Hak bukan Islam pakai topi ni. Dah tu buat apa tak buat demonstrasi depan mana polis. Kan? Dah orang kafir guna kalimah Allah ni kan? Jadi maknanya dalam konteks ucapan Tuan Guru ni, Islam tidak halang penganut agama lain menggunakan kalimah Allah. Kita dah jadi amalan sebelum pada ini, kita tak pernah larang pun. Sebab tidak ada unsur salah guna. Bila tidak ada unsur salah guna, tak apa. Dia nak pakai topi, tak ada unsur salah guna, pakai. Dia nak nyanyi lagu negeri, orang kafir nyanyi lagu negeri Pahang. Ni lagu negeri Pahang ni. Kalau orang kafir nyanyi lagu negeri Pahang, ya, lagu negeri Pahang, ya Allah yang maha kuasa, lanjutkan usia ke bawah duli yang maha mulia. Tuan-tuan, orang kafir nyanyi, tak jadi salah. Sebab tidak ada unsur salah guna. Di sekolah pun sebelum pada ini dah nyanyi lagu ni. Di sekolah yang bercampur murid Islam dengan bukan Islam. Saya sekolah SMAK, Sekolah Menengah Abdul Rahman Talib Kuantan. Kami masa perhimpunan, ada Cina, ada India, ada Bengali. Sebelah saya, kawan baik saya Bengali. Tuan-tuan, dia nyanyi. Takkan cikgu nak kata murid-murid sekalian, kita nyanyikan lagu negeri Pahang. Bagi murid-murid Islam, sebutlah nama Allah. Bagi murid yang bukan Islam, sebutlah nama Tuhan masing-masing. Jahannamlah lagu tu. Kan? Hilang entah yang tu sebut Maharaja Dewa Berata apa benda. Dia akan sebut habis semua. Jahannam lagu. Maknanya orang bukan Islam sebelum pada ini nyanyi lagu Pahang tak jadi masalah pun. Tuan-tuan, ni lagu negeri Terengganu ada nama Allah, lagu negeri Johor ada nama Allah, lagu negeri Perak ada nama Allah, lagu negeri Selangor ada nama Allah, lagu negeri Kedah, lagu negeri Kelantan ada nama Allah. Maka atas apa yang telah kita amalkan selama ini, apa masalah dengan ucapan Presiden PAS? Presiden PAS kata Islam tidak halang penganut agama lain menggunakan kalimah Allah dalam amalan kehidupan mereka. Kita dah terima pun sekarang. Kita tak pernah larang pun dia. Kita tak pernah minta kerajaan sila tukar lagu negeri. Jangan ada nama Allah dalam lagu negeri. Kita tak pernah minta pun. Tuan-tuan. Dan perenggan yang kedua yang Tok Guru sebut, yang ni utusan tak ambil. Apa yang Tok Guru sebut? Tok Guru kata, kalimah Allah tidak wajar disalahgunakan oleh pihak lain terhadap masyarakat Islam sehingga menimbulkan kekeliruan. Yelah. Kan? Apa sahaja penggunaan kalimah Allah yang boleh menimbulkan kekeliruan, Islam larang. Baik. Kalau sekiranya ada orang yang cuba menimbulkan kekeliruan atas kalimah Allah ni, siapa yang bertanggungjawab yang perlu perbetulkan? Adakah PAS? Kerajaan lah, pasal dia ada kuasa. Kalau orang kafir guna, salah guna nama Allah, kamu ada kuasa. Kamu ambil tindakan undang-undang lah. Berapa salahkan PAS pula? Ke berasa tak merintah dah? Kalau berasa tak merintah, senang serah pada kami. Biar kami merintah pula. Tuan-tuan, UMNO cakap macam dia tak perintah. Macam dia tak memerintah sekarang. Tuan-tuan, dia mengaku kalah awal. Baik, saya sebut pada tuan-tuan sekalian. Isu kalimah Allah ni, kalau tuan-tuan nak tahu cerita sebenar, tuan-tuan kena tengok tahun 2009. Tahun 2009, ni, surat khabar ni nama Herald the Catholic Weekly. Surat khabar ni bahasa Inggeris, bahasa Tamil, bahasa Cina. Dia nak terbit bahasa Melayu. Sebab penganut Kristian di Sabah, Sarawak ada orang Melayu. Ada yang tak boleh berbahasa Inggeris. Maka dia mohon dengan Kementerian Dalam Negeri. Kan? Dia mohon dalam Kementerian Dalam Negeri, dia mohon Kementerian Dalam Negeri bagi lesen keluar. Penerbitan pertama dia guna nama Allah ni, sebaran sabda Allah melalui lagu.
Lalu Kementerian Dalam Negeri hantar surat larang. Tak bagi guna. Kan? Masa tu Syed Hamid Alba. Awak tak boleh guna. Surat tu ditandatangani oleh Syed Hamid Alba. Penerbit ni tak puas hati. Sebab dia kata, masa kami minta permit, kamu tak letakkan syarat. Patutnya kamu letaklah syarat tak boleh guna. Kamu tak ada syarat. Maka kami terima untuk penerbitan kami dalam bahasa Melayu ni tidak ada syarat. Tiba-tiba tengah-tengah kami jalan, tengah jalan kami dah keluar majalah kami. Tiba-tiba kamu letakkan syarat baru. Kalau macam tu, kata penerbit ni, kita jumpa di mahkamah. Maka kes ini diangkat di mahkamah. Mahkamah mana? Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Tuan-tuan, siapa dia? Penerbit Herald The Catholic Weekly, penerbit majalah Kristian, lawan Kementerian Dalam Negeri. Baik. Ni, saya nak sebut malam ni, keputusan mahkamah. Kawan-kawan kita UMNO kena dengar ni, keputusan mahkamah. 31 Disember 2009, ni mahkamah buat keputusan ni. 31 Disember 2009, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur buat keputusan membenarkan akhbar Mingguan Herald The Catholic Weekly menggunakan perkataan Allah dalam penerbitannya. Mahkamah benarkan. Eh, macam mana soalan saya yang saya nak tanya kepada kawan-kawan kita UMNO, tolong tanya pada pemimpin kamu. Macam mana negara yang hari ini kita dah isytihar ke seluruh dunia, ini negara Islam contoh, bagaimana dalam sebuah negara yang kita dakwa sebagai negara Islam, tiba-tiba bertembung dalam persoalan penggunaan kalimah Allah, tiba-tiba mahkamah izinkan orang Kristian guna kalimah Allah dalam penerbitan ini. Yang tu kena tanya pemimpin UMNO. Sebab apa mahkamah izinkan dalam sebuah negara Islam ni yang kita dakwa, UMNO dakwa negara Islam ni, kan? Dalam sebuah negara yang kamu dakwa sebagai negara Islam ni, kenapa mahkamah memutuskan orang Kristian boleh guna kalimah Allah dalam penerbitan? Yang ni pemimpin UMNO kena jawab. Hari ni dia lepas suruh PAS jawab. Kan? Tanya bab kalimah Allah, tanya PAS. Eh, kamu yang kena jawab. Kenapa mahkamah buat keputusan yang tidak menguntungkan Islam? Kena jawab. Baik. Tuan-tuan tahu tak hakim? Malam ini saya nak tunjuklah hakim yang membicarakan kes ini. Hakimnya bernama Datuk Lau Bilan. Soalan yang kedua yang pemimpin UMNO kena jawab. Soalan kedua. Tadi soalan pertama. Soalan pertama pasal apa keputusan mahkamah membenarkan orang Kristian guna kalimah Allah. Soalan pertama. Soalan kedua. Kenapa dalam sebuah negara Islam, isu yang sangat penting ini dibicarakan oleh hakim yang bukan Islam? Yang inilah pemimpin UMNO kena jawab. Jawab. Tuan-tuan. Orang bukan Islam hari ini dia tuntut nak guna kalimah Allah sebab keputusan mahkamah tahun 2009. Daripada tahun 2009, Peguam Negara mohon tangguh. Lepas menang, mereka menang di mahkamah, Peguam Negara stop, tangguh. Untuk apa tangguh? Untuk dibicarakan di mahkamah rayuan. Sehingga malam ini, mahkamah rayuan tidak pernah dipanggil untuk membicarakan kes ini semula. Maknanya apa? Bila mahkamah sampai malam ini tak membicarakan balik kes ini, maknanya UMNO setuju dengan keputusan mahkamah tinggi. Kalau betullah UMNO ikhlas nak pertahankan kalimah Allah, dah kalah di mahkamah tinggi, cepat-cepat pergi ke mahkamah rayuan, perbetulkan balik keputusan. Tuan-tuan, bila rakyat tak ada maklumat isu ni, dia datang masuk kampung, dia tipu orang kampung. Jadi tolong ingatkan kepada penceramah UMNO. Kamu nak masuk kampung, kamu nak cerita bab kalimah Allah, kamu jawab soalan saya dulu. Itu baru dua soalan. Ada soalan lagi? Baik. Ni, hakim-hakim di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Hakim-hakim Islam. Tahun 2009. Ni hakim tahun 2009. Ada sebahagian dah pencin dah.
kan? 18 orang. Nak hang macam mana? Kalau tak percaya pada pakai tudung sebab nampak macam muslimat pas, ambil tak pakai tudung. Mudah ya. Tapi tak pakai tudung, mana tak percaya. Tuan-tuan. Baik. Sebab kalau hakim Islam membicarakan kes ini, saya yakin keputusan berbeza. Kan? Sebab hakim Islam ni sekurang-kurangnya dia ada panduan. Panduannya apa? Keputusan majlis fatwa. Kan? Tapi bila hakim bukan Islam, memang dia bagi guna. Kan? Ini dia. Baik. Ini ucapan Hishamuddin. Tahun 2010. Masih isu ni belum panas. Apa kata Hishamuddin? Menteri sebelum saya tidak sepatutnya mengharamkan perkataan Allah daripada digunakan oleh gereja Katolik. Ucapan dia di sidang kemuncak pemimpin pelajar keempat Kuala Lumpur 1 Ogos 2010. Masa isu ni tak panas, Hishamuddin menyokong keputusan mahkamah. Dia kata menteri sebelum saya, siapa dia? Saya Amir Alba. Dia salahkan saya Amir Alba. Menteri sebelum saya tak sepatutnya mengharamkan perkataan Allah daripada digunakan oleh gereja Katolik. Tuan. Nazri Aziz kata apa? Putrajaya setuju perkataan Allah digunakan di Sabah dan Sarawak. Putrajaya ni siapa? Kabinet lah. Pasal apa tahun 2010 kita tak bising pun. Pemimpin UMNO masa tu tak bising pun. Pemimpin dia membenarkan penggunaan kalimah Allah. Dia tak bising pun. Dan ada kesan. Tentu boleh tengok ni. Ni Putrajaya setuju perkataan Allah digunakan di Sabah dan Sarawak. Saya tunjuk gambar ni. Nampak ni? Gambar? Tahu apa benda ke? Gereja lah bukan surau. Tu papan tanda tu. Saya nak besarkan papan tanda. Kan? Saya besarkan papan tanda. Apa yang tertulis pada papan tanda? Gereja Katolik Santa Maria, Bonda Allah, di mana? Kilometer 59 Jalan Bintulu Miri. Di negeri Sarawak. Sarawak ni DAP perintah ke? Ha? Sarawak siapa perintah? Tayyip Mahmud. Tayyip Mahmud siapa? Rakan. Parti komponen Barisan Nasional. Kita nak tanya soalan yang ketiga. Bagaimana negeri yang dipimpin oleh Barisan Nasional? Papan tanda gereja ada nama Allah. Tolong jawab. Ha. Ini baru di Sarawak. Kita pergi ke negeri lain pula. Sabah. Di Tawau, Sabah. Jalan Apas. Taman Indah, Jalan Apas, Tawau, Sabah. Tuan-tuan, saya besarkan papan tanda tu. Gereja Kristus Domba Allah. Siapa Ketua Menteri Sabah? Tuan-tuan? Musa Aman. Musa Aman parti mana? UMNO! Ketua Menteri daripada parti UMNO. Negeri dia ada guna nama Allah pada papan tanda gereja. Tuan-tuan. Ini betul-betul bukan cubaan. Saya ceramah merata, saya bawa video ni, saya bawa klip ni. Saya tunjuk tuan-tuan. Polis rakam. Kalau aku bawa gambar palsu, gambar bohong, masuk lokap aku malam ni. Tuan-tuan. Di Sabah dan Sarawak, dia duduk sibuk pertahan nama Allah di Semenanjung. Jadi kalau juru kempen dia mari jumpa ke rumah kita, cerita bab kalimah Allah. Tuan-tuan kata, kenapa Sabah dan Sarawak guna kat papan tanda? UMNO tak larang pun? Tuan-tuan. Ni, UMNO dia pertahan. Allah je. Nama Allah yang mulia. Allah ni satu daripada 99 nama. Tuan-tuan. Kita kena pertahan semua. Tapi UMNO dia pertahan satu je, Allah je. Yang lain dia tak pertahan pun. Apa buktinya? Buktinya mudah. Besok tuan-tuan pergi Kuantan. Tuan-tuan pergi isi borang nak tubuh syarikat. Di Pejabat Pendaftaran Syarikat, ROC. Tuan-tuan namakan syarikat tuan-tuan Ar-Rahman Enterprise. Ataupun Ar-Rahman Trading. Ataupun Ar-Rahman Sendirian Berhad. Lulus.
nama syarikat tu lulus. Walaupun nama Allah tu. Padahal tak boleh nama Allah. Tuan-tuan nak letak nama Ar-Rahman. Pada anak pun hukum dia haram. Tak boleh. Kena letak Abdul Rahman. Kan? Hari ni ada tak nama syarikat? Ada nama Allah? Ada tak? Ada tak? Ada Al-Jabbar. Kan? Saya bukan nak salahkan syarikat ni dah. Syarikat ni, dia pergi minta mohon nama tu. Kerajaan lulus. Kalau kerajaan tak lulus, saya yakin dia akan cari nama lain. Bukan salah dia pun. Tapi tak bertahan. Tuan-tuan. Baik. Kemudian yang kedua. Ni bab Bible. Orang duk timbulkan. Dia kata, makcik, sekarang ni dah ada Bible bahasa Melayu. Edar pada pelajar-pelajar sekolah. Kan? Bahaya dah kita Islam ni. Saya nak sebut pada tuan-tuan. Kalau nak cerita bab Bible ni, saya nak ingatkan pada tuan-tuan perkara yang berlaku pada tahun 2011, bulan April. Masa tu sejumlah 35,000 naskah Bible bahasa Melayu masuk ke pelabuhan Kelang dan Kuching. 35,000 naskah. Bible ni bahasa Melayu cetak di Indonesia. Bawa masuk ke Malaysia. Sampai di pelabuhan, kastam tahan. Kastam tak bagi masuk. Ustaz kastam ni semua orang Islam, dia tahu lah. Dia tak bagi masuk. Bila ditahan, disita di pelabuhan Kelang, antara yang bantah ialah MCA. MCA bantah. MCA mahu kerajaan segera lepaskan Alkitab. Alkitab tu, kitab Injil bahasa Melayu tu lah. Chua Soi Lek beri amaran. Kerajaan kena selesaikan segera. Akibat daripada desakan Chua Soi Lek ini, Datuk Najib telah lantik Idris Jala sebagai orang tengah untuk berunding. Selesaikan masalah kitab Injil ni. Idris Jala agama Kristian. Orang Sarawak. Tuan-tuan. Ah, elok sangatlah. Memang selesai sungguh. Kan? Baik. Lepas berunding, bincang. Apa keputusan yang dicapai dalam perundingan tersebut? Saya baca. Ini kenyataan akhbar Idris Jala. Kerajaan mengesahkan bahawa penyelesaian 10 perkara telah berjaya membuka jalan bagi pelepasan 35,000 naskah kitab Injil bersi bahasa Malaysia yang disita di pelabuhan Kelang dan Kuching. Lepas masuk, lepas berunding, Idris Jala berunding, kitab Injil yang disita itu dilepaskan masuk. Satu. Yang kedua, antara yang dicapai dalam perundingan tersebut, kerajaan akan bayar ganti rugi di atas tahan kitab Injil tu. Yang ketiga, selepas daripada ini, tak payah susah-susah cetak kitab Injil Melayu ni di Indonesia, penerbit ataupun persatuan gereja boleh cetak kitab Injil bahasa Melayu dalam Malaysia. Ini keputusan yang dicapai dalam perundingan tersebut. Mereka pergi nak berunding dapatkan satu perkara. Apa yang mereka nak? Mereka nak supaya kitab Injil ni dilepaskan masuk. Dia dapat tiga. Pergi berunding nak satu. Lepas kitab Injil, dapat tiga. Yang kedua, dapat ganti rugi. Duit, dapat pula. Yang ketiga, boleh cetak dalam Malaysia bahasa Melayu lepas pada ni. Ha. Betullah kalau tanya pada saya, kalau betullah laporan utusan Malaysia. Utusan Malaysia dilaporkan pengedaran kitab Injil bahasa Melayu kepada pelajar di Pulau Pinang. Kalaulah berita itu betul, tuan-tuan kena tanya, dari mana kitab Injil ini datang? Bila kita tanya daripada mana kitab Injil ini datang, inilah jawapan dia. 35,000 naskah kitab Injil dilepaskan oleh Kerajaan UMNO Barisan Nasional dalam Malaysia tahun 2011. Ha, tuan-tuan. Ada UMNO tak malam ni? Ya. Ada UMNO dekat belakang ni. Oh, berani betul kalau UMNO dekat belakang. Tuan-tuan. Ni dia. Baik. Apa kata Datuk Najib? Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata, isu 35,000 naskah kitab Injil bahasa Malaysia yang disita di pelabuhan Kelang dan Kuching sebenarnya telah diselesaikan secara baik dan tak perlu dibangkitkan.
Saya minta Datuk Seri Idris Jala, Menteri Jabatan Perdana Menteri, supaya berunding dan setiap perkara mendapat restu saya. Setiap perkara mendapat restu saya, kata Perdana Menteri. Maknanya, lepas kitab Injil masuk ke dalam Malaysia, restu Datuk Najib. Bayar pampasan kepada penahanan kitab Injil ini, restu Datuk Najib. Izin kitab Injil cetak dalam Malaysia dalam bahasa Melayu, restu Datuk Najib. Tuan, tiba-tiba Anwar Ibrahim yang bersalah. Inilah kerja pemimpin UMNO ni. Tuan, itu isu tentang kalimah Allah. Jadi isu kalimah Allah ni tiga perkara yang tuan-tuan kena tanya. Termasuklah kawan-kawan kita UMNO, dia kena tanya pemimpin dia. Soalan yang pertama, kenapa keputusan mahkamah membenarkan orang Kristian gunakan nama Allah dalam majalah dan dalam kitab Injil dia? Satu, mahkamah yang benarkan. Yang kedua, kenapa hakim yang bukan Islam yang membicarakan kes yang melibatkan kalimah Allah? Yang ketiga, kenapa gereja Sabah dan Sarawak, negeri di bawah pemerintahan Barisan Nasional, menggunakan kalimah Allah dalam papan tanda dia? Tiga benda ni tuan-tuan kena tanya pemimpin UMNO. Biar dia terkencing, terberak depan tu. Tiga perkara ni. Jadi esok kita dah ada modal untuk bersembang di kedai kopi. Boleh dah kan? Belum pada ni dia tak keluar. Ada tempat saya dimaklumkan bukan Sungai Nerek lah. Dia tak pergi minum teh seminggu lah. Isteri tanya, bang, selalu tiap-tiap pagi tengok gi mengeteh. Ni tak nampak pun ni. Seminggu dah duduk berkurung dalam rumah. Suami dia kata, aku malah nak jawab. Orang tanya kalimah Allah, aku tak boleh jawab. Aku pun penumbuk lah. Malam ni, tuan-tuan, tuan-tuan tak payah dah. Besok pagi, pergi ngeteh balik. Kan? Bawa tiga soalan ni. Nak pergi mengeteh tu, bawa tiga soalan ni. Ingat tak soalan ni? Soalan pertama, kenapa keputusan mahkamah membenarkan majalah Kristian menggunakan nama Allah dalam majalah? Yang kedua, kenapa hakim yang bukan Islam yang memutuskan kes ini dan hakim tu kata orang Kristian boleh guna? Yang ketiga, kenapa gereja di Sabah dan Sarawak, negeri yang dipimpin oleh UMNO Barisan Nasional, menggunakan nama Allah pada papan tanda gereja? Tuan-tuan, selesai bab kalimah Allah. Saya bagi modal untuk tuan-tuan cakap ni.